Hello, apa khabar belaka? Sihat ke dah? Akak dek mana ni? Akak masih lagi berada di mana? Di Perlis. Akak nak pergi ke mana? Menghala ke jalan? Nak pergi ke Kuala Perlis? Nampak ke? Nampak ke apa? Nampak masjid ni comel. Macam bentuk masjid ni macam apa tu? Design dia macam di overseas lah. Di Rusia lah. Masjid ni nama dia ke apa? Masjid ni nama dia Masjid Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulai. Okey. Sempena dengan nama Duli Yang Tamat Mulia Tuanku Raja Muda Perlis lah. Jadi kita tengok dia punya ni. Lepas ni punya masjid eh. Lepas ni ikut aku kita ke Kuala Perlis. Okey. Tengok comel indah masjid ni. Okey, ni sign kita. Ingat lagi Captain Almi, Captain Almi. Comel tu. Kan nama apa tempat tu? Okey, nama tempat ni adalah Ocean Glow, berdekatan dengan Kuala Perlis. Kalau kita nak pergi apa pergi Langkawi di JT Kuala Perlis, so kita boleh singgah sini dulu untuk malam untuk pergi makan. Malam dia buka. Ya, malam dia buka. Captain Almi ni sebenarnya dia boleh kecek Kelantan, kecek sikit. Kita dengar boleh, dekat. Boleh lah kita sikit-sikit. Berehlah apa? Berehlah. Berehlah. So sini Ocean Glow lah. Ya. Yeah. Comel. Kalau sunset mari tengok sunset comel sini. Very nice, eh? Aku mari sini akan makan di sini. Ni Haitian. Makanan seafood lah, halal lah seafood ni. Restoran Haitian memang terbaik. Restoran Haitian. Ini aku sukalah makan sini. Mari Perlis akan singgah sini. Okey, nanti kita tengok menu gapo ada sini. Jom. Hello. Okey, sekejap sesuai. Okey, siapa ni? Okey, ni owner kepada Haitian Seafood Restaurant. Ationg. Ya. Okey, so kita di Kuala Perlis. Okey. Okey, tengoklah ini. Ini ialah dishes di mana? Di Haitian. Okey, banyak seafood hari ni kita makan. Besar Kuala Perlis, Haitian Kuala Perlis. Cuma di Kuala Perlis. Ni we have Ina. Hello. Hai. Kecek latihan sikit. Apa khabar? Duduk mana tu? Bapa lah weh. Bapa lah weh. We have Barry. How are you? Okay, we have Ayu. Rosalind. Hi, Brandon. Okay, and you are? Dash. Okay. We are waiting for what? Your nasi goreng. Our favorite lah. Our favorite nasi goreng. Apa tu? Telur masin. Goreng telur masin. Okay. Bro Barry, gapo dia ni? Gapo dia ni? Nasi goreng ikan masin. Ikan masin ke telur masin? Telur masin lah. Telur masin. Tak apa. Okey. Ni favorite ni. Nasi goreng telur masin. Okey, ni. Makanan banyak sini. Okey, let's enjoy. Let's enjoy, Brandon. Okey, let's go. Brandon, nice? Ya, yeah, very good. Sedap ke? Ya, yeah, sedap. Sedap. Tengok tu. Okey, tengok dewasa, orang dewasa tengok tu. Makan. Nakok ni, this is my favorite. Nasi goreng telur masin. Okay. Ice water. Bos kita akok. Makan. Kawai makan. Apa ni? Kawai pun tak tahu bahasa Malaysia bagi ke apa. Fish more. Sedap ke? Favorite lah. Mari Perlis. Kuala Perlis mesti mari Haitian. Cara makan pun kita my tahu. My favorite. Tengok banyak lagi makanan-makanan ni. Alright. Okay. So, mari makan sini dah.
Lepas ni kita nak pergi tengok Kuala Pelih ni ada banyak kedai ikan bakar. Okey, so kita pergi lepas ni, lepas dinner ni kita pergi tengok juga. Sini dah. Kuala Pelih banyak tempat makan, kita pergi tengok. Alright. Aku masih berada di Kuala Pelih. Okey, Kuala Pelih banyak ni tempat orang makan ikan bakar. Okey. Kita tengok sini meriah. Okey, jom ikut aku. Kita ada sini ada 3 kedai. Ni yang baru juga ni. Kalau nak tahu tak, kalau siapa-siapa hak pernah mari, mungkin tak pernah lagi makan sini. Inilah ikan tempat apa tu? Restoran ikan bakar di Kuala Pelih ni. Okey, ikut aku dah. Sini ada 3 kalau tak salah restoran ni. Satu daripadanya ialah Niru Classic ikan bakar. Tengok telefon number dia. Ramai penuh. Hari ni hari Isnin je ni. Tengok dah. Ni Niru Classic. Sini ada satu besar, tengok restoran dia besar. Besar restoran ni. Okey, sebelah dia pula. Sini. Sini ada 3 kedai. Boleh marilah sini. Tempat besar. Ni dia ikan bakar and seafood. Ni dia ikan bakar dan seafood, tengok dah. Tempat sini besar . Dia ikan bakar and seafood. Kita tengok ikan dia. Ya, bos ni. Jaga apa? Bos mana pakai ikan? Bos rajin. Bos duduk di cashier. Ni ikan apa ni, Pak? Ikan jenis ni. Jenaha, ikan jenaha. Ni sama. Ini ikan siakap. Ni 2000 ni. 2000 macam Langkawi. Yang ni hak 2000. Ini ni Kepang ah. Yo, betul sana. Okey, thank you. So ikan yang mahal di sana. Di sana tempat dia mahal. Tempat mahal. Okey, ikan tak mahal. Makan tempat kayangan. Tengok sini besar tempat ni. Ramai orang sini . Tanda pun besar ni. Dia ikan bakar and seafood. Menarik di Kuala Pelih. Tu ada masjid terapung tu. Masjid Hussein. Okey, boleh marilah kalau siapa mari Pelih. Boleh datang ke Kuala Pelih. Malam-malam dia memang menarik waktu malam. Malam agak ramai orang mari sini makan. Okey. Ikuti video aku yang lain. Sebelum ni kita tengok seafood dia. Sini ada seafood dia ni. Ni seafood. Ada banyak seafood fresh sini . Ketam pun ada, ketel tengok, ketel. Nampak Maggi ketel ni . Ketel. Sotong. Okay, thank you. Baik, pakai sini . Pakai kat sini. Pakai apa tu? Ni pilih-pilih ni. Pilih sini. Ketam, ikan. Tengok kerang. 3 rasa. Tengok tu. Ramai. Mari makan sini. Situ pun ada sate . Ramai.